Assalamualaikum dan salam sejahtera pelajar-pelajar tingkatan 6. Apa khabar pelajar-pelajar? Cikgu mengharapkan semoga semuanya sihat walafiat. Cikgu Muhammad Azman bin Mak Jusuf dari Kolej Tingkatan 6 Bandar Utama. Dalam episod kali ini, cikgu akan mengajar mengenai sejarah kertas 2 SDPM Sejarah Islam. Pada hari ini, kita akan mempelajari tajuk berkaitan dengan tema 2 iaitu pembangunan dan penerokaan dengan tajuk khusus iaitu tokoh Ibnu Majid. Baiklah, marilah kita melihat dahulu objektif pembelajaran hari ini agar pelajar-pelajar dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran, pelajar-pelajar akan dapat pertama, memahami konsep penerokaan dan penjelajahan. Kedua, menjelaskan latar belakang Ibnu Majid sebagai tokoh pelayaran Islam. Yang ketiga, menilai sumbangan Ibnu Majid dalam bidang pelayaran dan penerokaan. Dan yang terakhir, keempat, menilai idea-idea Ibnu Majid dalam hasil penulisan beliau. Cikgu harap di akhir pembelajaran nanti, semua pelajar dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, pelajar-pelajar, kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini dengan memahami konsep penerokaan. Pelajar-pelajar, penerokaan ialah perihal perbuatan, usaha yang berkaitan dengan meneroka atau menerokai. Dan aktiviti penerokaan merupakan aktiviti yang bergerak seiring dengan aktiviti penjelajahan. Dan cikgu yakin para pelajar telah mempelajari tentang penjelajahan semasa berada di tingkatan 4 dahulu. Dan masihkah pelajar-pelajar mengingati akan tokoh penjelajahan ini? Persoalannya pelajar-pelajar, siapakah tokoh-tokoh pelayar dan peneroka berbangsa Arab Islam yang kita kenali? Dan adakah mereka memainkan peranan penting dalam menyebarkan tamadun Islam? Tahukah para pelajar, pelaut Arab juga memainkan peranan yang sangat besar dan penting dalam sejarah penyebaran Islam dan tamadunnya ke seluruh dunia. Mereka merupakan perintis yang memulakan penerokaan di laluan laut yang jauh hingga ke beberapa pelabuhan perdagangan utama dunia. Pelajar-pelajar cikgu di antara pelayar Arab yang sangat terkenal di seluruh dunia ialah Ibnu Majid. Dan pernahkah anda mendengar nama beliau? Sebelum kita mempelajari dengan lebih dalam tentang Ibnu Majid, cikgu akan menerangkan siapakah dia Ibnu Majid. Nama penuhnya ialah Shihab al-Din Ahmad bin Majid bin Amru al-Duwai bin Yusuf bin Hasan bin Husin bin Abi Ma'alak al-Sa'ih bin Ar-Raqaib al-Najdi. Baik, beliau dilahirkan pada tahun 838 Hijrah bersamaan 1430 Masihi dan meninggal dunia pada tahun 913 Masihi bersamaan 1500 Masihi di Yaman. Pelajar-pelajar, Ibnu Majid dilahirkan dalam keluarga generasi pelayar, iaitu bapanya adalah seorang kapten laut yang terkenal. Ibnu Majid
dianggap sarjana serba boleh dan serba lengkap dalam bidang seni dan puisi. Beliau merupakan seorang pelaut yang mempunyai banyak pengalaman dan pengetahuan dalam pelayaran sehingga digelar singa laut. Ibnu Majid mampu melakukan pelayaran dan penerokaan kerana beliau mempunyai kelebihan-kelebihan seperti berikut. Pertama, beliau dilahirkan di dalam keluarga pelayar dan beliau dilahirkan dalam keluarga generasi pelayar. Bapanya adalah seorang kapten laut yang terkenal dan digelar Kapten Dua Pantai. Dan yang kedua, Ibnu Majid merupakan seorang individu yang serba boleh. Ibnu Majid dianggap sarjana serba boleh dan serba lengkap dalam bidang seni mahupun puisi yang membantu beliau semasa melakukan pelayaran. Ketiga, berpengalaman. Ibnu Majid mempunyai banyak pengalaman yang ditimbanya sebelum menjadi seorang pelayar. Dan yang keempat, penulis. Beliau juga berkebolehan sebagai seorang penulis dan juga fasih dalam pelbagai bahasa. Baiklah para pelajar, seterusnya kita akan mempelajari tentang sumbangan Ibnu Majid dalam bidang penjelajahan dan penerokaan, iaitu teknologi pelayaran, penulisan, geografi, jurupandu, pemetaan dan pembinaan kapal. Seterusnya, cikgu akan menerangkan dengan terperinci setiap sumbangan Ibnu Majid dalam bidang penjelajahan dan penerokaan. Pertama, pelajar-pelajar, sumbangan Ibnu Majid dalam teknologi pelayaran. Di dalam teknologi pelayaran, Ibnu Majid telah mencipta astrolab. Tahukah para pelajar apakah kegunaan astrolab? Astrolab ialah alat kaji bintang untuk mengukur jarak matahari dan bintang. Pelayar-pelayar Eropah menggunakan alat ini dan mereka mengakui ianya adalah ciptaan asal Ibnu Majid. Dan di samping itu, pelayar-pelayar Cina turut menggunakan astrolab dalam pelayaran mereka. Pelajar-pelajar, selain daripada astrolab, Ibnu Majid juga mencipta alat yang dinamakan Rub'u al-Da'irah. Pelajar-pelajar, alat ini adalah untuk mengukur jarak sebenar antara bintang. Hal ini kerana jarak bintang-bintang adalah sangat sukar diukur ketika berada di lautan. Pelayar Portugis menggunakan alat ini pada tahun 1455 Masihi, iaitu semasa ekspedisi di sepanjang pantai Afrika Barat. Pelajar-pelajar, seterusnya Ibnu Majid juga telah mencipta alat untuk menentukan arah kiblat yang dinamakan Al-Buslah. Peralatan Al-Buslah merupakan satu instrumen magnet yang dicipta untuk menunjukkan arah kiblat. Dan alat ini dicipta pada pertengahan abad ke-9 Hijrah. Pelajar-pelajar, alat ini juga dapat menentukan kiblat dari arah yang berbeza. Pelajar-pelajar, cikgu, inovasi terakhir Ibnu Majid dalam bidang pelayaran dan penerokaan ialah mencipta alat yang dinamakan papan kamal. Pelajar-pelajar, kegunaan papan kamal ialah untuk mengesan bintang utara. Alat ringkas ini diperbuat dari tali yang diingkat pada tablet kayu segi empat tepat dan
simpul yang diletakkan secara khusus akan memungkinkan garis lintang pelaut diukur berhubung dengan bintang utara. Baiklah, para pelajar. Kita teruskan pembelajaran kita dengan melihat sumbangan Ibnu Majid dalam bidang penulisan yang dihasilkan daripada catatan beliau semasa menjadi seorang pelayar. Bagi pengetahuan para pelajar, Ibnu Majid telah menghasilkan 25 buah kitab berbentuk prosa ataupun puisi dalam pelbagai bidang. Karya Ibnu Majid yang terpenting ialah kitab Al-Fawa'id fil Usu'ilmu Al-Bahri wal Al-Qawa'id. Baik, pelajar-pelajar, buku ini bermaksud pedoman tentang prinsip dan peraturan pelayaran. Baik, buku ini telah disusun di antara tahun 1489 Masihi sehingga 1490 Masihi. Pelajar-pelajar, buku ini sebenarnya adalah satu ensiklopedia pelayaran yang menjelaskan sejarah dan prinsip dasar atau teori dan amalan pelayaran. Kandungan buku ini adalah mengenai laluan pelayaran, kedudukan bulan, pergerakan matahari, perbezaan cara berlayar di pelbagai perairan, kedudukan bintang dan juga jumlah angin monsun. Karya beliau yang seterusnya ialah Hawiyah Al-Ikhtisar fi Usul Ilmu Al-Bihar. Baik, buku ini menghuraikan jarak titik di daratan yang perlu diketahui oleh ahli pelayaran. Dan juga ia mengandungi maklumat tentang tahun, bahasa, bintang dan laluan laut. Buku ini juga menggambarkan laluan laut yang menghubungkan pelabuhan ke pantai Arab. Pelajar-pelajar, penulisan beliau yang terkenal juga ialah Urujuzah Kiblat Al-Islam Fi Jami Al-Dunya. Karya yang bertarikh 893 Hijrah ini menerangkan tentang kaedah untuk menentukan arah kiblat, iaitu kedudukan Kaabah. Dan Kaabah dapat diukur dari mana-mana kedudukan, sama ada di darat ataupun di laut. Pelajar-pelajar yang cikgu hormati sekalian, penulisan Ibnu Majid yang terakhir ialah Urujuzah Kanz Al-Muallimah. Karya ini menghimpunkan perbendaharaan pengetahuan tentang para muallim, iaitu pakar pelayaran dalam bidang sains, laut, bintang-bintang, planet-planet dan bulatan bumi. Baiklah, pelajar-pelajar sekalian, kita teruskan pembelajaran kita hari ini. Cikgu akan menerangkan sumbangan Ibnu Majid dalam bidang geografi. Di dalam bidang geografi, beliau telah menjelaskan dengan terperinci pelbagai kawasan laut seperti Laut Arab, Laut Hindi, Selat Melaka, Laut Jawa dan Laut Cina Selatan. Ibnu Majid juga merupakan seorang ahli geografi kemanusiaan apabila beliau membuat catatan terperinci dari aspek sosiobudaya, politik, ekonomi, agama dan alam sekitar terhadap kawasan yang dilawati. Pelajar-pelajar sekalian, selain itu, beliau juga terkenal kerana memberikan sumbangan dalam bidang geografi astronomi. Di antara sumbangannya, pelajar-pelajar, beliau telah mengkaji ciri-ciri fenomena yang ada hubungan seperti pengaruh kosmik terhadap pasang surut air laut. Dan tahukah para pelajar siapakah itu Vasco da Gama? Bagi pengetahuan para pelajar, Ibnu Majid juga merupakan jurupandu kepada Vasco da Gama.
apabila mengetahui kemahiran yang ada pada Ibnu Majid dalam bidang pelayaran, Vasco da Gama telah mengajak Ibnu Majid menyertai dan mengendalikan penjelajahan dari Malindi, pantai timur Afrika hingga ke Calicut di India. Kejayaan Ibnu Majid membantu Vasco da Gama menjadikan beliau terkenal di dunia Islam dan Barat sebagai jurupandu Vasco da Gama sehingga menjumpai India. Dan sumbangan Ibnu Majid ini sememangnya diiktiraf oleh Portugis sehingga beliau digelar Malemo Kanakwa. Sebagai seorang pelayar, Ibnu Majid sangat mementingkan binaan kapal yang kukuh. Pada pendapat Ibnu Majid, pelayar pada zaman Abbasiyah tidak menggunakan kapal yang kukuh. Kapal yang tidak kukuh menghalang pelayaran ke laut dalam. Dan bagi Ibnu Majid itu sendiri, kayu yang sesuai membina kapal adalah kayu yang diimport dari Perancis. Selain itu, kayu jati adalah kayu yang tahan lasak dan sangat sesuai untuk membina kapal. Baiklah para pelajar, sumbangan Ibnu Majid yang terakhir di dalam bidang pemetaan. Tahukah para pelajar siapakah tokoh pertama yang melukis peta dunia? Betul, pelukis peta dunia yang pertama ialah Claudius Ptolemus ataupun Ptolemy. Namun begitu, Ibnu Majid telah mengkritik kesilapan peta yang dibuat oleh Ptolemy. Beliau telah mencipta peta baru dengan bantuan kompas yang mempunyai 32 arah mata angin. Di samping itu, beliau melukis lakaran peta laluan laut antara Eropah dengan India. Baiklah para pelajar, berdasarkan sumbangan yang telah kita bincangkan di atas, nama Ibnu Majid telah menjadi terkenal dalam kalangan para sarjana sejarah yang mengkaji bidang pelayaran dan penerokaan. Di antaranya ialah Gabriel Ferrand. Beliau telah mengiktiraf Ibnu Majid kerana membuat sintesis terhadap sains nautika pada zaman pertengahan. Dan Ibnu Majid adalah penulis pertama yang menulis untuk menjadi panduan nautika moden. Butir-butir yang ditulis oleh Ibnu Majid dalam buku beliau mengenai monsun, angin, laluan dan garis lintang menyeberangi Lautan Hindi adalah sangat tepat. Dan selain itu, seorang penyair dari Turki iaitu Sidi Ali bin Hussein sering menjadikan karya-karya Ibnu Majid sebagai bahan sajak beliau. Sidi Ali bin Hussein juga bertanggungjawab menyebarkan karya Ibnu Majid selepas 50 tahun kematian beliau. Dan pelajar-pelajar cikgu sekalian, seorang lagi sarjana barat yang mengiktiraf sumbangan Ibnu Majid ialah Richard Barton. Beliau telah mencetak karya Ibnu Majid yang berjudul Ansabil ila Afrikiya wa Istikhsah Haram di London pada tahun 1856 Masihi. Beliau mengatakan bahawa pelayar-pelayar dari Kepulauan Maldives telah mengkaji tulisan-tulisan Ibnu Majid sebelum melakukan pelayaran. Di samping itu, kerajaan negara Portugal sangat kagum dengan sumbangan Ibnu Majid dalam bidang pelayaran dan penerokaan. Mereka mengakui bimbingan yang diberikan oleh Ibnu Majid kepada Vasco da Gama dalam perjalanannya ke India. Dan sebagai tanda penghargaan, kerajaan negara Portugal telah membina monumen Ibnu Majid sebagai tanda peringatan. Baiklah para pelajar, kita imbas semula pelajaran kita pada hari ini. Pertama,
penerokaan Ibnu Majid telah memberikan impak yang besar di dalam bidang pelayaran dan penerokaan. Beliau telah banyak memberi sumbangan dengan membuat inovasi di dalam bidang pelayaran dan penerokaan. Di samping itu juga, bantuan beliau terhadap Vasco da Gama sebagai jurupandu dikenang sehingga kini. Sumbangan Ibnu Majid juga mendapat pengiktirafan daripada sarjana barat. Sesungguhnya pelayar Arab juga telah memberikan sumbangan yang besar kepada dunia pelayaran dan penerokaan sebaris dengan tokoh-tokoh pelayar dari dunia barat. Baiklah para pelajar cikgu, untuk menguji kefahaman anda semua terhadap sumbangan Ibnu Majid dalam bidang pelayaran dan penerokaan, cuba anda jawab soalan berikut. Soalan pertama, pelajar, apakah kegunaan astrolab? Ya, betul. Kegunaan astrolab ialah alat untuk mengukur jarak matahari dan bintang. Soalan kedua, apakah tugas Ibnu Majid ketika menyertai pelayaran Vasco da Gama ke India? Ya, bagus pelajar-pelajar. Tugas Ibnu Majid ketika menyertai pelayaran Vasco da Gama ialah sebagai jurupandu atau jurumudi. Soalan ketiga, sebutkan karya terpenting Ibnu Majid. Ya, betul pelajar-pelajar. Karya Ibnu Majid yang terpenting ialah pedoman tentang prinsip dan peraturan pelayaran. Baik, soalan yang keempat, apakah pengiktirafan yang diberikan oleh kerajaan Portugal kepada Ibnu Majid? Tahniah pelajar-pelajar, pengiktirafan yang diberikan oleh kerajaan Portugal kepada Ibnu Majid ialah membina monumen peringatan. Baik pelajar, untuk menilai kefahaman para pelajar semua, cikgu akan mengemukakan satu soalan esei yang pernah ditanya pada tahun 2013, iaitu nilaikan sumbangan Ibnu Majid dalam bidang pelayaran. Cikgu ulang, nilaikan sumbangan Ibnu Majid dalam bidang pelayaran. Baik pelajar, cikgu mengharapkan para pelajar dapat menjawab soalan esei yang cikgu berikan tadi dengan tepat dan cepat mengikut skema permakahan sejarah STPM. Dan sebaik-baiknya pelajar perlu menjawab dalam tempoh 30 minit dengan pembahagian kepada pengenalan, isi dan kesimpulan. Sekarang, cikgu akan menerangkan bagaimana para pelajar menjawab soalan yang cikgu berikan tadi. Sebelum menjawab soalan esei, pelajar perlu membuat rangka jawapan. Di dalam rangka jawapan, apakah perkara yang perlu ada? Pertama, pengenalan. Di dalam pengenalan, kita perlu menyatakan konsep penerokaan dan penjelajahan. Di samping itu, pelajar juga boleh memberikan latar belakang tokoh yang ditanya, iaitu Ibnu Majid. Seterusnya, kita perlu ada isi untuk menjawab kehendak soalan, iaitu sumbangan Ibnu Majid dalam bidang pelayaran. Dan berdasarkan soalan tadi, isi pelajar mestilah mengandungi pertama, sumbangan dalam teknologi pelayaran iaitu peralatan dan inovasi yang digunakan dalam pelayaran beliau. Kedua, sumbangan dalam bidang geografi. Isi jawapan mestilah merangkumi geografi fizikal, geografi kemanusiaan dan juga astronomi. Dan yang ketiga, sumbangan dalam bidang pemetaan
iaitu membetulkan peta yang dilukis oleh Ptolemy. Dan keempat adalah sumbangan Ibnu Majid dalam bidang penulisan. Yang kelima, yang terakhir, sumbangan sebagai jurupandu Vasco da Gama. Dan akhir sekali, pelajar-pelajar perlu menulis satu kesimpulan isi daripada sumbangan dalam bidang pelayaran dan menyimpulkan apa yang berlaku selepas itu. Baik, pelajar-pelajar cikgu yang dikasihi sekalian, setakat ini sahaja perbincangan kita. Selamat belajar dan selamat maju jaya pelajar-pelajar. Sehingga kita berjumpa lagi di waktu lain. Sekian, terima kasih.